semua, welcome back to my channel izwa.my. So, hari ni Izwa nak makeup untuk Valentines. Valentines kan dah dekat, tinggal beberapa hari je. Hari memperingati kekasih. Kalau korang tak celebrate pun tak apa, kita just nak ambil mood lovely love tu. So, memandangkan tahun ni Izwa gila warna peach. Jadi Valentine makeup untuk tahun ni pun Izwa akan buat style peachy. Okay, sekarang Izwa dah pakai foundation, Izwa dah pakai a little bit contour. Tapi nanti lepas makeup Izwa akan touch up balik lah sikit-sikit. And then Izwa dah buat kening juga. So hari ni Izwa akan gunakan Too Faced Sweet Peach palette. Sweet Peach ini pun Izwa dah ada lama dah. Tak ada yang sebab kita nak peachy kan. Lepas tu maybe Izwa akan mix sikit dengan Anna's Paradise. Sebab kat situ ada warna peach over here, Mars, warna Milky Way, warna 5661. I think dalam palette ni semua warna Izwa selalu pakai kecuali dua ni. Sebab mungkin Izwa rasa lah kulit Izwa tak matching sangat dengan warna grey and silver. Tapi kalau Izwa makeup orang, Izwa masih gunalah. Tengok masing-masing. Ada macam tu lah. Kalau kita beli kan, dia pakai colour-colour tu je. But itulah. Okay, first thing first, kita kena prime kita punya mata. So Izwa akan gunakan warna white peach. Tak payahlah, Izwa nak guna warna ni, Milky Way. Ini untuk eye primer. Okay, just nice and smooth je kan. So untuk Valentines, atau kalau korang nak keluar date ke, not necessary Valentine, nak jumpa kekasih hati, okay, nak jumpa someone special, so tak payahlah nak makeup tebal-tebal, makeup pelik. So less is more, keep it simple and sweet. So sekarang Izwa akan pakai warna Candid Peach. This one, this one. All over the lid. Keep it sweet and simple. Okay, bila Izwa dah pakai warna Candid Peach tu, Izwa akan campurkan sikit dengan warna Venus just to make the colour more vibrant. Macam biasalah, natural Izwa, dia mesti ada extra sikit. Korang boleh skip this part kalau korang tak minat. Letak dekat bahagian luar and then blend in macam ni. Okay, untuk korang yang belum lagi download ebook Izwa, ebook ni berkenaan tentang makeup mata, cara-cara untuk kita identify bentuk mata kita dan cara-cara makeup yang bersesuaian dengan bentuk mata kita, so that makeup kita akan kelihatan sentiasa cantik dan berseri. Korang boleh terus, maaf Izwa sakit tekak sikit hari ni. Apa yang tak kena tak tahulah, makan limau banyak sangat masam. Korang boleh terus pergi ke www.izwa.my. Kat situ ada satu ruangan kotak, and then korang kena enter your name, enter your email, klik download, and then korang boleh terus dapat akses kepada ebook tersebut. So bila korang baca ebook ni, dia sangat-sangat membantu korang lebih faham apa yang Izwa cuba nak sampaikan dalam setiap makeup tutorial yang Izwa buat. Okay. Ini buku ni 100% free, tak ada hidden charge langsung. Yang takut, Izwa memang buat khas untuk korang sebab Izwa pernah mengalami masalah yang sama. Izwa tak kerti nak makeup mata, nak buat kat crease macam mana, nak buat eyeshadow macam mana, asyik tak kena je 24 jam rasa macam tu. So yeah. Korang boleh download sekarang lah. Cantik kan bila warna Venus mix dengan warna peach ni. Okay, nampak warna ni agak vibrant. Jangan risau. Kita ambil ambil balik warna Milky Way ni, and then kita blend kat belah atas. Gitu. Jadi the edge ni kita tak nampak, kita boleh softenkan look ni. Kita boleh soften this look. Buat sampai korang rasa puas hati, konsistensi dia, warna-warna tu cukup. And then kalau korang rasa nak add some glitter, sparkle, metallic, I'm not suggest lah. Korang boleh letak lah kot suka korang kan.
Okey, bila dah siap, nampak dah soft kan? Izwa ambil warna ni. Izwa ambil warna ni, nama dia Just Peachy. Just Peachy. Lepas tu Izwa akan letak dekat sini je. Izwa ambil warna ni sebab dia macam ada shimmer sikit. Manja-manja. Buka depan ni je. Dab. Dia memang tak nampak obvious, tapi dia akan dia akan enhance korang punya warna peach tadi. Okay, dah siap. Lepas tu Izwa akan letakkan the same peach color dekat bawah mata. Biar dia nampak manja-manja. Nipis je, tak payah tebal-tebal. Yang ni Izwa pakai flat brush. Tapi lepas ni Izwa akan smudge sikit supaya dia dapat nampak lagi, supaya dia blend tu lagi cantik lah. Macam tu kan. Lepas tu Izwa akan ambil sikit warna purple Helly ni. Izwa nak tambah sikit dekat ni. Bagi dia sparkle sikit. Ujung je. Tu je. Cantik kan? Izwa cakap one little touch can make a huge difference. Tadi Izwa rasa nak pakai Mars tapi macam tak jadi sebab Izwa rasa warna Helly lagi dapat enhancekan mata ni. Okay. And then dah siap eyeshadow, tak payah banyak-banyak. Kita boleh teruskan pakai liquid eyeliner. Okay, ingat liquid ni kita tak payah buat wing-wing, tak payah nak terbang-terbang hari ni sebab kita nak maintain sweet. Gitu. Orang kata apa? Macam anak dara, anak gadis untian tak bersalah. Ya, padahal kau nak pergi dating. Okay, eyeliner atas dah siap. Untuk celak bawah mata, first Izwa akan gunakan warna black. Black ni untuk kita tenyih kat belah atas ni. Memang nak nampak natural. Kat atas ni kan dia macam, so bila kita buat macam ni, nampaklah macam alis mata asli tu. Sebab orang tak tahu pun kita bubuh atas ni. Bak. Okay. Untuk alis mata bawah, elakkan guna warna hitam. Sebab kita nak nampak natural. Korang boleh guna warna-warna brown ataupun eyeliner yang berwarna. Macam Izwa suka pakai purple. Purple. And then Izwa pun ada warna brown. So tengok apa yang korang ada. Kalau korang ada brown, nice. Kalau ada purple, nice. Sebab Izwa ni natural, tak apa-apa natural lah. Dia mesti nak ada over sikit. Letak dekat waterline belah bawah. Tapi jangan tebal, manja-manja je gitu. Nampak tak eyeliner kita manja-manja. Dia tak overshadow the eyeshadow. Sebab I don't want it tak menampak dia bold sangat. Sekejap kita tutup jap. Sebab Izwa tak suka makeup bersepah. Kalau makeup bersepah, nanti Izwa cepat naik darah. Tak boleh. Perangai macam tu. Dia kena semua tersusun depan mata. And then dah siap. Jangan lupa lentikkan bulu mata korang. Izwa tak nak pakai bulu mata palsu. Sebab tak sesuai lah. Untuk pergi first date, siap pakai bulu mata palsu. Macam ni, kita makeup. Tapi kita jangan nampak over. Less is more. Barulah sedap mata memandang. Boleh kalau nak pakai bulu mata palsu, tapi pilih yang nipis. Yang tak over lah, tak tebal sangat. Gunakan mascara daripada Anas ni, Ultra Madness Mascara. Katanya mascara cipta. Sebab apa tahu Izwa suggest? Sebab bila kita pakai Anas ni, dia tak kelampi. Lepas tu dia senang cuci. That's the point lah.
Make sure korang zigzag daripada bawah tau. Pakai mascara ni atas dan bawah. Macam biasalah kau buat kerja tu biar sampai habis. Kau buat separuh jalan tak cantik lah kan. Pun mata kita. Untuk last touch up, letak highlighter Anas Sun Kiss dekat tear duct, bagi bernampak sweet ayu gitu, right? So korang boleh lah just touch up foundation, touch up concealer, bawah mata, under eye concealer, yada pakai Apam. Touch up sikit dengan bedak, satu muka. Jangan risau, kadang-kadang makeup ni nampak dia macam tebal, tapi bila dia dah oxidize, dah berminyak, muka kita dah berminyak sikit, dan dia nampak cantik dah. Sekejap je. Yelah sekejap, dekat Malaysia ni kan panas kan. And then boleh lah korang buat contouring, highlighting, shading. Lepas tu jangan lupa guna, wajib ada blusher. Give me a peach please. Kan dah cakap nak buat peach, Izwa pakailah blusher peach ni. Blusher favorite Izwa pun. Like I won't change to any other colour. I don't care. Last but not least, cewa. Jangan lupa sinaran daripada matahari, Sun Kiss highlighter daripada Anas untuk tambahkan keglowannya. Apalah bunyi-bunyi bising kat luar ni, kan weekend. Kita berehat. Oh cantik. Right. And then we can go on to wear the lipstick any color of your choice. Here I got Maybelline Peachy Since. Dia punya code 525 PH. Kontot dah kali pakai. Alah, ayu manjanya muka Izwa hari ni. Jarang-jarang Izwa makeup ayu-ayu macam ni. Selalu Izwa suka look yang nampak garang. Right. Okay guys, itu saja makeup untuk hari ni. Thank you so much for watching video ni sampai habis. Sweet kan, peachy look gitu. Okay, Izwa pun tak boleh lama ni. Izwa ada date kejap lagi. And then korang jangan lupa like dan subscribe video ni. Lepas tu Izwa amat berbesar hati kalau korang boleh follow Izwa dekat Facebook dan Instagram izwa.my. And then kalau korang pun kaki makeup macam Izwa, korang boleh browse website Izwa www.izwa.my. Kat situ ada macam-macam jenis makeup keluaran tempatan yang berkualiti tinggi. And then okay guys, itu sahaja untuk hari ni. See you in the next video. Bye bye. Love you.